Kerajaan negeri akan berusaha untuk mempercepatkan proses agihan bantuan kepada mangsa-mangsa banjir di Terengganu. Menteri Besar Dato' Ahmad Razif Abdul Rahman berkata, antara bantuan yang akan diberikan kepada mangsa banjir termasuk wang tunai RM500, pakaian sekolah serta bantuan baik pulih rumah jika terdapat kerosakan. Wakil rakyat kawasan serta pemimpin setempat akan memantau perkara yang perlu diselesaikan, terutamanya jika terdapat kerosakan teruk pada rumah mangsa banjir. Beliau ditemui pemberita ketika melawat mangsa banjir di Sekolah Kebangsaan Kemasik, Kemaman. Saya sangat berpuas hati dengan tindakan-tindakan yang dibuat oleh jabatan-jabatan dan juga agensi-agensi yang terlibat membantu mangsa-mangsa banjir ini yang telah bertindak dengan cepat dan mengikut SOP yang telah ditetapkan, dan juga bekalan-bekalan makanan sampai seperti mana yang masa yang tepat lah. Jadi saya ucap terima kasih dan tahniah lah kepada semua jabatan-jabatan dan agensi-agensi yang terlibat dalam memastikan mangsa-mangsa banjir ini dapat dipindahkan dan dapat diberi bantuan dengan sebaik-baiknya. Dan seperti yang saya sebut sebelum ini, bahawa kerajaan negeri telah bersedia untuk membantu mangsa-mangsa banjir ini, dan antara bantuan yang akan kita beri segera ialah pertamanya ialah bantuan pakaian sekolah yang telah mula kita agih dan keutamaan akan kita beri kepada mangsa-mangsa banjir yang layaklah. Dan yang kedua ialah bantuan RM500 kepada mangsa-mangsa banjir, yang ini kita akan bagi satu keluarga. Dan mangsa-mangsa banjir sebelum ini kita telah minta supaya bantuan ini diagihkan dengan segera. Kepada mangsa-mangsa banjir yang terlibat sekarang ini, mereka ini juga akan menerima bantuan daripada kerajaan negeri sebanyak RM500. Selain daripada bantuan daripada Majlis Keselamatan Negeri, daripada federal pun mereka juga akan menerima RM500. Dan bantuan-bantuan lain akan kita beri dari masa ke semasa mengikut kepada keperluan. Dan mungkin juga nanti akan melibatkan juga kepada kerosakan rumah dan sebagainya. Ini saya dah minta supaya yang berhormat kawasan dan juga pemimpin-pemimpin tempatan untuk meninjau dan melihat tentang keperluan-keperluan dan kerosakan-kerosakan yang perlu kita perbaiki. Yang ini juga akan diambil tindakan segera oleh kerajaan. Menteri Besar turut memuji agensi yang terlibat dalam operasi menyelamat dan mengendalikan mangsa banjir kali ini.